seluruh Sabah dan Sarawak berpeluang menyaksikan fenomena gerhana matahari separa pada 21 Mei ini. Ia dapat disaksikan sebaik sahaja matahari terbit dan berakhir 6.50 pagi. Gerhana matahari berlaku apabila kedudukan bumi, bulan dan matahari berada dalam keadaan selari dan bulan melindungi permukaan matahari. Fenomena itu bagaimanapun tidak dapat disaksikan penduduk di Semenanjung Malaysia. Gerhana seterusnya akan berlaku pada November nanti. Bagi penduduk di China, Taiwan, Jepun dan Barat Amerika Syarikat pula, mereka akan dapat menyaksikan gerhana matahari Enceladus yang berbentuk cincin. Menjelang sambutan Citrawarna 2012,